Bagai jurus. Siap bagai jurus. Waktu dimulai. Stop. Pull. Pull. Putuskan. Terus. Selesai. Siap. Rap. Hitung. Mulai. Satu, dua, tiga, empat. Hadap. Taruh kiri. Rap. Hormat. Rap. Tegak. Rap. Dirawat. Tempat. Rap. Siap. Rap. Parade. Istirahat. Tempat. Rap. Parade. Periksa. Rapian. Mulai. Selesai. Siap. Rap. Ada dorong kanan. Rap. Pertama lengan, lencang kanan. Rap. Tegak. Rap. Lencang kiri. Rap. Tegak. Rap. Ada kanan. Rap. Lencang ban. Rap. Tegak. Rap. Ada kiri. Rap. Balik kanan. Rap. Jalan tempat. Rap. Balik kanan. Rap. Cepat langkah ke kanan. Jalan. Tiga langkah ke belakang. Jalan. Empat langkah ke kiri. Jalan. Tiga langkah ke depan. Jalan. Hadap kanan. Rap. Dua langkah ke kiri. Jalan. Maju. Jalan. Diam. Diam panjang. Dua kali. Belok kanan. Jalan. Langkah. Tegak. Jalan. Otot. Kanan. Tegak. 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 Langkah. Jalan. Jalan. Belok. Kiri. Jalan. Diam. Diam panjang. Dua kali. Belok kiri. Jalan. Belok kanan. Dan ganti langkah. Dan bintang akan maju. Dan maju. Dan balik kanan maju. Dan haluan kanan maju. Dan
Tegak, berat, ber,